Macam on tak on, carry on. Terbaik lah kau, yang besar. Okay guys, ni ada sementara ni, sejenis saya letak ni sementara lah. Okay, ni update lah, kita ada ni TSN. Okay, TSN pun kita ada. Okay, akan datang nanti, saya akan lepas lah sejenis. Saya nak biar dia dulu lama sikit, nanti dah lama sikit, nanti baru saya lepas lah. Nak bagi dia biasa dulu dengan air. Ada orang kata nak kena air sejuk lah apa kan. Ni saya nak bagi dia biasa dulu, letak kat luar, biar dah lama sikit. Bila dah biasa tu, nanti baru saya lepas dia lah. Okay, kau boleh tengok lah dekat-dekat. Okay, diet dia saya bagi ni lah. Sekejap sementara tu. Ni pellet ni lah. Memang saya bagi ni lah. Ni untuk saya punya stingray pun makan ni lah. Okay, ni murah je, dalam RM1 lah. Tak saya RM14 pun ni. Tapi okay lah. Okay, right. Okay, sorry kabur sikit. Okay, ni stajian kita. Kemudian ni something kita gelap sikit. Apa, saya kita buka lampu lah. Okay, memang gelap sikit lah. Tak apa. Okay, ni sejak kebelakangan ni dah aktif lah dia. Dah berseronok lah man. Okay, ni member dengan member ni tengah santai. Okay, sama besar, lebih kurang sama besar TSN ni. Okay, inilah update untuk minggu ni. Okay guys, okay guys, thank you. Jumpa korang episod akan datang.